Kuala Lumpur, Bangkok setuju gunakan pendekatan tegal setangani isu keganasan. Ops Terminal Musim Perayaan Aidil Adha pastikan kenderaan pengangkutan awam selamat digunakan. Isteri Sultan Selangor kini bergelar Tengku Pemaisuri Norashiki. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa edisi N5 edisi Jumaat 9 September bersama saya Miza Usni Muhammad dan lintas langsung negeri-negeri akan menemui anda dari Sabah bersama Emran Azmi Rosli dari Sarawak kita akan bersama Nur Jauna Abdullah juga bersiaran petang ini dari Pulau Pinang bersama Sharmila Rastam lintas langsung dari negeri akan diakhiri dengan Selangor bersama Samsia Samsi semuanya seketika nanti hanya menusi N5 Seorang bayi perempuan Nur Syaurah Syahril Nizam yang mengalami komplikasi jantung diterbangkan dari Kota Baru ke Serdang Selangor pagi tadi. Penerbangan ihsan oleh Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia, APMM bertujuan membawa bayi berusia sebulan itu menjalani pembedahan segera di Hospital Serdang. Menurut juruterbang Latenan Komander Maritim Muhammad Iqmal Rizwan, penerbangan selama dua jam itu turut disertai ibu bayi berkenaan, seorang pegawai perubatan dan dua jururawat dari Hospital Raja Perempuan Zainab 2. Apabila kami melakukan penerbangan daripada Kota Baru ke Hospital Sedang, hujan berhenti tetapi uh, keadaan cuaca agak mendung dan uh, awan agak uh, rendah. Sepanjang penerbangan, pesakit diberi bantuan pernafasan dengan rawatan rapi. Tiga tangki oksigen dan dua beg peralatan kecemasan turut dibawa dalam penerbangan Eksan itu. Penerbangan menggunakan helikopter Augusta Westland 139 dan berlepas dari Kota Baru pada pukul 9.45 pagi dan tiba di Hospital Serdang dua jam kemudian. Jabatan Kesihatan Kedah akan terus memantau secara serius perkembangan virus Zika meskipun tiada kes yang dilapor di negeri itu. Tahap kewaspadaan di peringkat bagi mengelak penularannya terutama pintu sempadan Bukit Kayu Hitam. Pemeriksaan ketat turut dilakukan terhadap pelancong asing masuk pun kita ada berikan kita punya nasihat. Sekiranya dia orang masuk dan dia apa ni apa mengalami masalah demam dan sebagainya, dia orang kena orang kata apa? kena self declare, kena maklumkan dan juga di, di pintu masuk tu kita punya tim akan ada yang akan uh, men, uh, memastikan dia orang ni diberi perhatian dan juga apa ni mengambil sejarah perjalanan dan sebagainya lah. Beliau ditemui media selepas menyampaikan sijil pengiktirafan kafeteria sihat kepada kantin Sekolah Kebangsaan Sungai Pasir Kecil Sungai Petani. Di Bintulu, dua lelaki maut manakala dua lagi cedera dalam satu kemalangan jalan raya di hadapan Padang Golf Jalan Kidurung tengah malam tadi. Nahas melibatkan sebuah kereta jenis Proton Saga yang hilang kawalan sebelum melanggar sebatang pokok. Tiga mangsa didapati tersepit manakala seorang lagi berjaya dikeluarkan orang awam. Dua yang disahkan meninggal dunia, Julian Gona, 23 tahun dan Julius Robert, 22 tahun. Mangsa yang cedera dihantar ke hospital untuk rawatan lanjut. Lima anggota bomba dan penyelamat bersama dua anggota EMRS dari Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu terlibat dalam operasi menyelamat. Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR Perlis mengadakan ops terminal musim perayaan Aidiladha bagi memastikan kenderaan pengangkutan awam selamat digunakan. Tumpuan juga diberi kepada pemandu melalui ujian saringan air kencing bagi mengesan penggunaan dadah. Menurut Exko Pengakutan Negeri, Datuk Sabri Ahmad, Op Terminal Sempena Hari Raya Aidilfitri yang lalu, seorang pemandu positif ujian saringan daripada 108 pemandu yang dilakukan saringan. Ini bermakna walaupun kita saban tahun kita mengadakan program dan kawalan semikian, tetapi pihak a, pengusaha bas sepatutnya mengambil tindakan yang lebih proaktif supaya keadaan ini tidak berlaku. Datuk Sabri mengetuai op berkenaan di Terminal Bas Express Kangar. Keadaan fizikal kenderaan turut diperiksa. Sementara itu aspek penyamaran anggota Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dalam bas memberi kesan baik apabila tiada kesalahan dilakukan pemandu. Dengan adanya kehadiran penyamaran anggota kita, pemandu akan lebih meningkatkan tahap kesedaran mengenai peraturan jalan raya. Ops terminal turut disertai agensi lain termasuk PDRM, AADK dan SPAD. Sementara itu lelaki berusia 23 tahun ditahan dalam operasi bersepadu di hentian Jejantas Ikor Melaka menghala ke Selatan malam tadi. Lelaki itu didapati positif dadah jenis metapetamin. Menurut pemangku Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasa Trafik Negeri TSP Muhammad Syam Abdullah, lelaki berkenaan adalah rakan kepada Kelindan Lori yang sedang dalam perjalanan pulang dari Kuala Lumpur ke Muar selepas menghantar perabot. Operasi bersepadu itu turut merampas sebuah kereta klon mewah. Jenis kenderaan yang sama yang berada di Malaysia. Dia ambil Rotex itu, dia tampal dekat dekat kenderaan ini dan dia gunakan. Seolah-olah kenderaan itu adalah kenderaan ori padahal ia adalah kenderaan klon. Operasi bermula pada 8 malam itu turut merekodkan 315 saman membabitkan pelbagai kesalahan terutamanya kerana kesalahan memandu laju dan mengguna lorong kecemasan. Operasi bersepadu berkenaan turut disertai beberapa agensi kuasa lain seperti Seranjaya Pengangkutan Awam Darat, Jabatan Pengangkutan Jalan, Puspakom dan Jabatan Imigresen. Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK berjaya melumpuhkan kegiatan haram pengedar pelekat label sijil ketulinan COA perisian Microsoft Teruan. Ia setelah berjaya menangkap seorang lelaki berusia 27 tahun yang dipercayai menjalankan kegiatan penjualan pelekat COA di tempat-tempat terbuka. Menurut Ketua Pegawai Penguatkuasa KPNKK Melaka Hamzah Mahadi, dalam operasi yang dijalankan pada Rabu lalu, pihaknya berjaya menemui dan merampas 94 sijil tiruan jenis Microsoft Windows 7 Pro, 8.1 Pro dan 10 Pro yang dianggarkan bernilai RM75,200. Suspek dipercayai mengiklankan COA palsu sebagai sijil Microsoft Tulen menerusi pelbagai forum perbincangan internet popular, media sosial dan pasaran dalam talian. Kita berharap uh, penjualan penjualan uh, sijil label sijil keturunan Microsoft uh, yang dibuat uh, melalui laman-laman web ataupun uh, penyedia tapak laman web eh, seperti lelong.com, mudah.com ini dapat dihentikan, kerana ia melibatkan penjualan penjualan uh, sijil label keturunan Microsoft yang uh, yang palsu yang boleh menyebabkan uh, pengguna eh, tertipu dan juga boleh menyebabkan uh, kerugian eh kepada pihak syarikat uh, Microsoft itu sendiri. Beliau berkata demikian dalam ceramida di Pejabat KB dan KK Melaka di Aikro. Jika didapati bersalah suspek boleh didakwa di bawah seksyen 82 Akta Perihal Dagangan 2011 yang boleh dikenakan hukuman denda tidak lebih daripada RM10,000 bagi setiap kesalahan atau dihukum penjara tidak lebih 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM menstruktur semula jualan rokok dan minuman keras serta kawalan ke atas kenderaan di Labuan, Langkawi dan Tioman berkuat kuasa 1 November ini. Menurut Ketua Pengarahnya Datuk Seri Kazali Ahmad, langkah itu bertujuan meningkatkan jumlah dan kecukupan kutipan duti dan cukai disamping mengurangkan ketirisan hasil di tiga pulau bebas cukai itu. Di bawah penstrukturan semula itu, kastam akan menggunakan sistem semakan kuota kedai bebas cukai SSKK bagi memantau had kuantiti belian rokok dan minuman keras oleh pembeli di pulau bebas cukai. Penduduk tempatan dan pelancong masih boleh membeli rokok dan minuman keras di kedai bebas cukai yang dilesenkan dengan had kuantiti belian yang dibenarkan. Kita tidak menarik pulau ketiga-tiga pulau ini daripada taraf bebas cukai tidak cumanya pengendalian tiga barang utama ini sahaja yang kita buat urusan semula untuk mendapat memastikan bahawa uh, ianya dapat dilaksanakan dengan dengan baik, baik dari segi kawalan barang-barang lain memang tetap berduty free bebas cukai eh? Manakala bagi kawalan ke atas kenderaan yang memperoleh pengecualian duti atau cukai, kastam akan mengenakan cagaran mengikut kapasiti enjin. Datuk Sri Kazali ditemui mida selepas menutup kursus asas pembantu penguasa kastam Grade WK19 Siri 2 2016 di Bukit Baru Melaka. Tengah hari tadi, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menunaikan solat Jumaat bersama kira-kira 200 jemaah di Masjid Ban Au, Bangkok. Beliau turut disertai Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad serta Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ahmad Syabricik. Datuk Seri Najib turut menyampaikan sumbangan peribadi kepada Setiausaha Masjid Ban Au bagi melaksanakan kerja baik pulih. Perdana Menteri dalam rangka lawatan rasmi ke Thailand bagi menghadiri rundingan tahunan ke-6 dengan rakan sejawatannya Prayut Chan-o-cha. Rundingan itu akan berlangsung di rumah kerajaan petang ini. Kuala Lumpur Bangkok menyedari keperluan untuk bertindak lebih tegas dalam menangani isu keganasan memandangkan ia melibatkan aspek keselamatan dan keamanan negara. Mengambil contoh serangan yang pernah berlaku di kedua-dua negara yang dikaitkan dengan militan Daesh dan menteri Datuk Sinajit Razak mahu perkara sedemikian ditangani segera. Malaysia dan Thailand tidak akan bersikap apologetic kerana aspek keselamatan rakyat mengatasi segalanya. Semua kerajaan di dunia ketika ini perlu mewujudkan undang-undang baru bagi menghadapi ancaman berkenaan. Walaupun ada yang menuduh Malaysia dan Thailand serta negara di rantau ini menggunakan alasan ancaman keganasan untuk mewujudkan undang-undang baru, Datuk Sinajib menyifatkannya sebagai pandangan politik tanpa mengambil kira ancaman dan bahaya sebenar yang dihadapi kedua-dua negara. Datuk Sinajib berkata demikian dalam ruangan pendapat Akbar Bangkok Post. Perdana Menteri berada di Bangkok bagi menghadiri rundingan tahunan ke-6 dengan rakan sejawatannya Prayut Chan Ucha. Dalam hari itu, Kuala Lumpur komited meningkatkan kerjasama sedia ada dengan Thailand termasuk membantu dalam proses damai di selatan negara itu. Malaysia berbangga menjadi fasilitator bagi proses berkenaan. Beliau turut menjelaskan kerjasama kedua-dua kerajaan tidak terhad kepada isu keselamatan. Sebaliknya merangkumi aspek pembangunan ekonomi dan perdagangan. Kedua-dua negara bersetuju untuk meningkatkan hubungan dagang dua hala kepada 30 bilion dolar Amerika menjelang tahun 2018 yang bakal mewujudkan peluang pekerjaan baru buat rakyat kedua-dua negara. Datuk Sinajib percaya kedua-dua negara akan terus menikmati kestabilan, keselamatan, keamanan keamanan dan kemakmuran. 1.2 bilion ringgit diperuntukkan bagi pembinaan projek pembangunan bercampur di Perak. Projek yang bakal dibina di tapak seluas 10 hektar di Bandar Meru Raya Ipoh itu dikenali sebagai key City. Menurut menteri besar Datuk Seri Dr Zamri Abdul Kadir pembangunan bercampur yang melibatkan universiti, hospital, hotel serta kediaman kondominium dimajukan oleh sebuah syarikat swasta. Dari segi uh, ekosistem yang diguna, yang yang disediakan bagi pertumbuhan di kawasan ini akan dapat merangsang uh, ekonomi uh, bagi kawasan Meru dan juga untuk Ipoh dan juga untuk negeri Perak secara keseluruhannya. Pembinaan projek tersebut dijangka akan mengambil masa selama dua tahun. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Pecah Tanah Projek Pembangunan KCT di Bandar Meru Raya di Ipoh. Tambah beliau, pembinaan hospital di kawasan tersebut juga dilihat mampu membantu orang ramai selain memenuhi keperluan semasa untuk kemudahan rawatan kesihatan. Semua pengusaha kantin sekolah di Melaka yang terlibat dengan penyediaan makanan bagi program rancangan makanan tambahan RMT diminta mementingkan aspek kualiti makanan. Mereka diingatkan supaya tidak mengambil kesempatan mengaut keuntungan selepas Kementerian Pendidikan menambah peruntukan RM1.50 lagi bagi setiap pelajar di negeri yang menjadi jumlah keseluruhannya RM4 seorang. Tambahan peruntukan itu berkuat kuasa 19 September ini. Esko Pelajaran Negeri Datuk Muhammad Yunus Hussein berkata jumlah keseluruhan penerima RMT di Melaka ialah 8,895 pelajar melibatkan 237 sekolah rendah. Saya percaya uh, para kantin ini akan menjalankan tanggungjawab ini dengan sebaik mungkin tetapi sekiranya ada operator uh, pengusaha kantin ini yang cuba mencari kesempatan daripada peruntukan yang saya kerajaan ini kita akan mengambil tindakan tegas. Datuk Muhammad Yunus ditemui media selepas meninjau kantin Sekolah Kebangsaan Seri Duyung Melaka. 58 murid sekolah ini menerima bantuan RMT. Menurutnya setakat ini tiada kes keracunan makanan yang disebabkan penyediaan makanan yang tidak betul oleh pihak kantin sekolah di Melaka. Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air menyasar kadar penguasaan tenaga boleh diperbaharui RE akan meningkat kepada 23% menjelang tahun 2025. Ketika ini, kadar penguasaan RE berada pada paras 9.7% menerusi penggunaan tenaga hidro dan tenaga geotermal. Our target by 2025, uh, as mentioned earlier, is to get 23% as a grid Uh, uh, at the uh, ASEAN energy cooperation yeah so that there are many ways to do it as Jelasnya pelbagai kaedah akan dilakukan bagi mencapai sasaran itu antaranya mempromosi budaya dan gaya hidup hijau iaitu mesra alam kapasiti RE kepada 30% gabungan tenaga menjelang 2030 dan mengurangkan intensiti elektrik sebanyak 20% pada 2020 berdasarkan tahap pada tahun 2005. Saudara, cuti yang panjang dimanfaatkan orang ramai untuk pulang ke kampung halaman bagi sama-sama menyambut perayaan Hari Raya Aidil Adha. Dan ketika ini, wartawan kami Muhammad Syarizam Awang sedang membuat tinjauan lalu lintas di Bazar Tol Gombak. Jadi, Syah, apa yang boleh dikongsikan bersama kami ketika ini? Terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Saya Muhammad Serizam Awang ketika ini berada di Plaza Tul Gombak bagi membawakan kepada anda perkembangan lalu lintas di kawasan ini. Dan seperti yang anda lihat di kawasan saya di belakang saya ketika ini di mana kenderaan masih lagi bergerak lancar dan boleh dikatakan kenderaan boleh lagi dikatakan belum lagi banyak dan dijangkakan keadaan akan mula sesak bermula malam ini kerana orang ramai menunggu sehingga tamat waktu bertugas sebelum memulakan perjalanan untuk pulang ke kampung dan khususnya di Plaza Turgombak ini untuk menuju ke pantai timur bagi negeri Pahang, Kelantan dan juga Terengganu. Dan kepada anda yang akan memulakan perjalanan bermula pada malam ini, esok ataupun hari seterusnya, pastikan kenderaan anda berada dalam keadaan yang baik dan patuhi undang-undang jalan raya. Dan juga uh, jangan gunakan lorong kecemasan. Uh, rasanya sekat itu saja. Dan sebelum itu, saya akan bawakan kepada anda perkembangan lalu lintas di kawasan Plaza Tul Gombak ini yang akan uh, saya bawakan kepada anda pada pukul 8 malam nanti dalam Nasional 8. Dan kita kembali semula bersama dengan rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, well, terima kasih Syarizal yang kini berada di Plaza Tol Gombak. Baiklah, well, saudara lintas langsung dimulakan dengan laporan dari negeri di bawah Bayu. Kita terus saja langsung ke Kota Kinabalu bersama Emran Azmi Rosli. Silakan Emran. Terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Hujan lebat sejak petang semalam telah menyebabkan dua kampung di Beaufort iaitu Kampung Bukau dan Kampung Tamalam Galong terjejas akibat banjir kilat. Penolong Pegawai Daerah Pembangunan Beaufort Justin Son Sondoh berkata, hujan lebat itu turut mengakibatkan beberapa jalan termasuk jalan Sipitang Bukau di naiki air dan menyebabkan kesesakan lalu lintas. Bagaimanapun, jalan kenaan masih boleh dilalui kenderaan. setakat ini belum ada mangsa yang dipindahkan, namun pusat kawalan telah pun dibuka sebagai persediaan menghadapi sebarang kemungkinan. Sementara itu, pemangku ketua polis daerah Beaufort, ASP Wan Kim Guan yang ditemui ketika tinjauan RTM di Beaufort, menasihatkan penduduk untuk sentiasa berjaga-jaga dan peka dengan keadaan semasa. Kita dah harapkan uh, car pergi buat pemantauan dan juga anggota-anggota yang berada di kawasan Bukau. Pasal banjir ni saya tengok lebih tertumpu di kawasan Bukau. So buat masa ini kita tidak tetapkan uh, jadual dia tapi jika keadaan bertambah buruk kita akan tetapkan mungkin dia akan lapor balik dalam masa uh, 2 jam sekali atau sebagainya lah. Hmm. Tinjauan turut mendapati beberapa premis seperti pondok polis dan klinik kesihatan Kampung Bukau turut dinaiki air. Mak minta bantuan lah untuk tu, total macam begitu kan. Mungkin dapat pecah ke, apa untuk bikin tembok ke apa. Penduduk yang ditemui juga berharap pihak berkaitan akan mengambil tindakan segera menangani masalah peparitan di kawasan berkenaan yang mengakibatkan banjir kilat setiap kali hujan lebat. Sementara itu Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Sabah dalam kenyataannya berkata pihaknya sedang memantau keadaan di beberapa lokasi di sekitar Kota Kinabalu termasuk memantau kawasan di daerah Penampang, Bofet dan Membakut ekoran hujan lebat Sementara itu, tiga buah sekolah di Beaufort ditutup hari ini berikutan banjir akibat hujan yang berterusan sejak semalam. Pengarah Pendidikan Negeri Hajah Maimunah Haji Suhaibul memaklumkan sekolah terbabit ialah Sekolah Kebangsaan SK Tamalang, SK Lembah Poring dan SK Bukau melibatkan 300 warga sekolah. sebuah lagi sekolah iaitu SK Petagas di Penampang turut dinaiki air. Namun proses pengajaran dan pembelajaran tetap diteruskan. Haji Maimunah Munah yang dihubungi RTM memberitahu 14 daerah dilaporkan tidak terlibat banjir. Pada masa sama pihaknya masih menunggu laporan dari enam daerah iaitu Pitas, Kudat, Semporna, Kunak, Telupit dan Kinabatangan. Semua pejabat pendidikan daerah PPD juga telah diarahkan untuk menggerakkan jawatan kuasa bencana alam masing-masing. Sekolah yang terlibat banjir juga dinasihatkan untuk berjaga-jaga dan mengutamakan keselamatan murid dan guru. Pihak sekolah yang terjejas juga diminta menghubungi PPD di kawasan masing-masing bagi memaklumkan perkembangan terkini. Royal Institution Malaysia terus mempergiat usaha melatih lebih banyak guru-guru penasihat bagi badan unit beruniform Persatuan RIMAB Malaysia. Persatuan itu yang telah mendapat kelulusan Kementerian Pendidikan Malaysia pada tahun 2013 memberi pendedahan kepada ahlinya tentang kerjaya dalam bidang penerbangan khususnya sebagai pramugari dan pramugara maupun kerjaya lain berkaitan kru penerbangan. Ketua Pegawai Eksekutif Royal Institution Malaysia, Dr John Brito berkata syarikatnya merupakan badan tunggal dipertanggungjawabkan melatih tenaga pengajar seperti guru penasihat bagi menyelaras aktiviti unit beruniform berkenaan. Persediaan awal guru untuk mengajar silabus yang kami telah sediakan kepada pelajar-pelajar sekolah Persatuan Leluhur Malaysia dan dia yang merupakan lebih kepada kerjaya. Beliau ditemui RTM dalam majlis Convocation Teachers Upgrading Camp di Inanam. Ia bagi meraihkan guru penasihat RIMAP yang telah tamat latihan. Sementara itu, pegawai pendidikan daerah Kota Kinabalu, Masdi Ahmad, yakin dengan adanya unit per uniform Trimap, pelajar dapat memperoleh kemahiran yang diperlukan untuk menceburi bidang penerbangan di masa hadapan. RIMAP ni bukan hanya membentuk kepada kepribadian, tetapi dia membentuk disiplin pelajar itu sendiri. Untuk lebih matang dan lebih berkeyakinan. Antaranya kami diajar makeup, kami diajar catwalk, kami juga diajar hairdo lelaki dan perempuan. Okey, kami juga diajar leadership. Kami juga diajar tentang flight, in-flight service, tentang semua aircraft punya dan singkatan-singkatannya pun kami belajar. Macam kami mau jadi pilot ataupun pramugara-pramugari. Seramai 10 orang guru dari sekolah menengah seluruh negeri menyertai kem 5 hari berkenaan. Susulan kes langgar lari melibatkan seorang pelajar perempuan di kawasan lampu isyarat berdekatan sebuah stesen minyak di Jalan Kolam Luyang, Kota Kinabalu semalam. Seorang lelaki berumur 23 tahun yang bekerja sebagai pekerja restoran telah ditahan polis pagi tadi bagi membantu siasatan. Ketua Polis Bandaraya Kota Kinabalu, SCP M. Chandra berkata, insiden berlaku kira-kira pukul 5.55 petang ketika suspek yang menunggang motosikal dari arah Fos Lu yang bergegas ke tempat kerja yang bermula pukul 6 petang di Karamunsing. Suspek yang menghidap asma juga memberitahu terpaksa bergegas kerana ingin mendapatkan ubat yang ditinggalkan di tempat kerja. Menurut SCP Chandra, pemeriksaan yang dilakukan mendapati suspek bebas dada serta alkohol dan mempunyai lesen mem memandu yang sah. Kes kini disiasat di bawah Seksyen 42 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan atas kesalahan memandu secara cuai. Beliau menyatakan demikian dalam kenyataan media yang dikeluarkan di Kota Kinabalu. Insiden itu mula mendapat perhatian ramai apabila klip video kejadian berkenaan yang berdurasi 14 saat disebarkan di laman sosial dan aplikasi WhatsApp. Baik saudara, sekian berita N5 dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza. Terima kasih Emran di Kota Kinabalu. Seterusnya kita ke Sarawak untuk mengikuti perkembangan berita di sana bersama-sama Nur Jauna Abdullah. Silakan Nur Jauna. Terima kasih Mirza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Sarawak akan serai upaya mengurangkan birokrasi bagi memudahkan industri perniagaan berkembang maju. Malah menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adana Satim, kerajaan akan berusaha membantu pemain industri tersebut dalam pelbagai cara. Beliau memberi jaminan kerajaan negeri akan menyokong perkembangan industri perniagaan dan menjadikan perjalanan perniagaan lebih mudah tanpa terlalu banyak peraturan birokrasi atau halangan. Let me therefore assure you that you will have support from the state government in your efforts. And that the state government will make it easy. Not put so many obstacles in the way of creating business. We will, as far as we can, reduce bureaucratic rules with regard to the setting of businesses, issue of licenses, and so on. Tegasnya, kerajaan mengamalkan polisi mesra perniagaan bagi memastikan industri perniagaan terus berkembang agar kekayaan dapat dinikmati oleh semua pihak. Ketua Menteri berucap merasmikan Sarawak Business Federation SBF atau Persekutuan Perniagaan Sarawak di Kuching. Sementara itu, beliau mahu sektor swasta agar lebih berani menceburi pelbagai bidang perniagaan yang berpotensi untuk pasaran antarabangsa selain industri kelapa sawit. Tegasnya, bidang pertanian seperti penanaman buah-buahan khususnya nenas dan pisang serta bidang ternakan mempunyai potensi pelaburan yang tinggi untuk pasaran antarabangsa. Namun jelasnya kebanyakan ahli perniagaan tidak mahu menceburi bidang tersebut walaupun terdapat peluang pasaran ekspor yang luas, kemudahan serta penyelidikan berkaitan potensi bidang berkenaan. Tambahnya kerajaan bersedia menyediakan tanah bagi pihak swasta memulakan peladangan dan penternakan namun para peniaga tidak bersedia untuk melakukan pelaburan. Sarawak tidak perlu mengikut langkah Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan yang mempertimbang cadangan untuk memberi lesen pinjaman wang kepada pemaju perumahan sebagai usaha membantu pembeli rumah yang menghadapi kesukaran mendapatkan pinjaman bank. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg yang juga Menteri Perumahan dan Urbanisasi berkata, Sarawak menerusi Pembangunan Perumahan Sarawak HDC pernah mempunyai pengalaman melaksanakan langkah tersebut dan mendapati ianya bukan perkara mudah untuk dikuatkuasakan. Housing uh, Development Corporation has giving has been uh, giving loan to buyers. And then the the problem is to recover the loan. And this is uh, something, uh, you know, the developer is private developer. They have to sell the house. And on top of that, are giving loan to the buyers. It's not that easy. Dato Ama Abang Johari berkata demikian kepada pemberita selepas menyaksikan majlis menandatangani perjanjian pelaburan ekuiti untuk pembikinan filem The White Raja di Kuching. Semalam Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Tan Sri Noh Omar dilaporkan sebagai berkata, kementerian itu akan mempertimbang cadangan supaya pemaju perumahan diberi lesen pinjaman wang sebagai langkah mengatasi kesukaran pembeli mendapatkan pinjaman bank. Polis menahan seorang lelaki warga negara Indonesia kerana terlibat dalam kes pecah rumah di muka sekitar Jun lepas. Bagaimanapun hasil siasatan di rumah kontainernya di kampung Sau, Sungai Matapus, Muka, suspek turut ditahan kerana memiliki sepucuk pistol jenis revolver buatan sendiri. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak SSC Datuk Dev Kumar, dalam tangkapan yang dibuat Rabu lepas, pihaknya turut menjumpai sejumlah 94 butir peluru di rumah berkenaan. Turut ditahan ialah dua lagi suspek yang dipercayai rakan subahat mangsa di Balingian dan Mukah. SSC Datuk Dev yang dihubungi pemberita RTM mengesahkan kes ini di Kuching pagi tadi. Kesemua suspek berumur 40 tahun itu kini disiasat di bawah Seksyen 8 Akta Senyata Api Kurungan Penalti Lebih Berat 1971. Polis kini sedang menyiasat sama ada senjata terbabit digunakan dalam siri rompakan berkenaan. Ini merupakan kes pertama membabitkan warga negara Indonesia memiliki pistol jenis revolver di Sarawak tahun ini. Kerajaan Negeri Sarawak mengucapkan taksiah kepada keluarga mendiang Harrison Anak Suin yang meninggal dunia dua hari lepas semasa menjalankan latihan kawat sempena sambutan perayaan hari jadi ke-80, tuan yang terutama yang dipetua Negeri Sarawak di Padang Sedemiri. Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan, Perdagangan dan Pelaburan Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan berkata, penyertaan mendiang dalam acara itu menunjukkan semangat cinta terhadap negeri. Kita menghargai semangat dia tu, ya. Semangat dia tu. Dia tahu dia sakit, tapi dia dia sendiri dengan sukarela mahu menyertai, ya. Ini menunjukkan bahawa semangat cinta ini Uh, terhadap negeri, semangat cinta terhadap institusi Astana itu, KYT itu uh, begitu begitu tinggi sekali. Ya. Dan inilah sebenarnya melambangkan secara keseluruhan masyarakat kita. Itu yang penting. Beliau bercakap pada sidang media selepas memeriksa raptai penuh acara itu di Miri pagi tadi. Mengenai persiapan akhir perbarisan, beliau amat berpuas hati dengan persiapan dilakukan walaupun keadaan cuaca yang panas dan hujan. Beliau turut menjemput masyarakat di Bandaraya Miri memeriahkan pelbagai program yang dijadualkan sepanjang tiga hari sambutan itu. Belia mewakili kerajaan negeri turut menyerahkan derma sebanyak RM20,000 selain kutipan kilat berjumlah lebih RM5,000 daripada peserta pebarisan kepada keluarga mendiang Harrison anak Swin. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Mirza di Angkasa Puri. Seorang murid tahun dua lemas lepas tergelincir dalam sebuah longkang sebelum dihanyutkan arus deras petang semalam. Insiden berlaku kira-kira pukul 6 petang berhampiran rumahnya di Dungun Cungganu. Mangsa dipercayai cuba mengambil selipar yang terjatuh ke dalam longkang berkenaan yang dalamnya kira-kira satu meter. Bagaimanapun mangsa tergelincir dan terjatuh ke dalam arus deras itu mengakibatnya hanyut ke dalam sebuah pembentung longkang. Ibu mangsa Rogaya Cik Mut memberitahu anak keenam dari tujuh adik-beradik itu sempat meminta duit untuk membeli makanan di sebuah kedai tidak jauh dari rumah. Sementara itu pegawai operasi dari Balai Bomba dan Penyelamat Bandar Al-Mutaf

Penolong penguasa bomba Jaswari Awang ketika ditemui berkata pihaknya menerima panggilan kira-kira pukul 6.16 petang dan ke lokasi insiden. 15 pegawai dan anggota bomba dan penyelamat bersama penduduk tempatan telah menggerakkan operasi mencari mangsa sepanjang 3 km kawasan longkang berkenaan. Operasi dilaporkan sukar berikutan arus deras ekoran hujan lebat di kawasan berkenaan sebelum kejadian. Mayat mangsa ditemui tersangkut di sebuah beting pasir lewat malam tadi. Maid hantar ke klinik kesihatan Al-Mutafif Bilashah. Jenazah mangsa dituntut ahli keluarga dan dikemumikan di tanah perkuburan Durian Mas sebelum solat Jumaat. Untuk paparan berita dari Selangor pula kita berlintas langsung bersama Samsia Samsi. Silakan Samsia. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah berkenan melantik isteri baginda Puan Nora Abdul Rahman sebagai Tengku Pemaisuri Agong Selangor berkuat kuasa 8 September 2016. Tengku Pemaisuri Nora turut dikurniakan Dajah Kebesaran Sri Paduka Makuta Selangor yang membawa gelaran Datin Paduka Seri. Sultan Selangor telah berunding dengan Dewan Diraja Selangor yang bersidang semalam bagi pengurniaan itu. Pemakluman mengenai pengurniaan itu dibuat setusa Dewan Diraja Selangor, Hana Fisah Jais, dalam kenyataan yang dikeluarkan Istana Alam Shah Kelang hari ini. Pada 31 Ogos lalu, Sultan Selangor selamat diijab kabulkan dengan Tengku Pemaisuri Nur oleh Mufti Selangor Datuk Muhammad Tamyiz Abdul Wahid di Masjid Istana Diraja, Istana Alam Shah Kelang. Jabatan Kesihatan Negeri mahu ancaman virus Zika ditangani secara bersama khususnya pada peringkat komuniti dengan mengamalkan penjagaan kesihatan dan persekitaran. Masyarakat tidak boleh menyerahkan tanggungjawab menangani virus Zika kepada Jabatan Kesihatan dan pihak berkuasa tempatan PBT semata-mata. Pengarah Kesihatan Negeri Dato Dr. Hajar Zailan Dato Adenan berkata, kesedaran orang ramai penting bagi memastikan kawasan komuniti bebas daripada pembiakan nyamuk. Ia boleh dilakukan dengan mengadakan pelbagai program kebersihan, khususnya gotong royong, membersih kawasan persekitaran dengan mencari dan memusnah tempat pembiakan nyamuk edis. Susulan kes pertama virus Zika dikesan di Bandar Botanik di Kelang, pihaknya mengambil langkah drastik dengan membersih dan memantau bagi memusnahkan lokaliti pembiakan nyamuk edis selain aktiviti semburan kabus di seluruh Selangor. Malangnya penduduk hanya nampak apa yang boleh dilakukan oleh Kementerian Kesihatan iaitu buat pengasapan. Ya, sepatutnya kita kena undur kembali dan uh, lihat uh, di peringkat yang kita boleh membantu. Uh, tiada edis, tiada denggi, tiada zika, tiada cikukunya. Risalah mengenai denggi dan zika turut diedarkan kepada orang ramai sepanjang pemeriksaan yang dijalankan di kawasan kediaman. Beliau menasihatkan individu yang ada tanda dan gejala zika setelah pulang daripada negara dijangkiti supaya segera mendapatkan rawatan. Beliau berkata demikian kepada RTM Selangor ketika ditemui di pejabatnya di Shah Alam. Kes pertama zika dicatatkan di Kelang apabila seorang wanita berusia 58 tahun disahkan positif dijangkiti virus itu selepas pulang dari Singapura pada 21 Ogos lepas. Penduduk kampung Sungai Yu di Kuala Selangor meminta kerajaan negeri mengekalkan tanah seluas 33 ekar yang dirancang untuk pembinaan pusat desa kampung itu. Mereka merayu kepada kerajaan negeri supaya tidak membangunkan tanah itu dengan projek pembangunan lain. Urus Tia Jawatan Kuasa Bertindak Penduduk Kampung Sungai Yu, Muhammad Herwan Muhammad Said berkata, Pusat desa itu perlu untuk kemudahan penduduk, terutama golongan muda dan generasi akan datang. Ia seiring dengan pembangunan dengan mengambil kira keluasan kampung, taman perumahan dan kepadatan penduduk. Memorandum mengenainya telah dihantar kepada Menteri Besar, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Sebab kalau kita lihat kawasan kita ni, uh... Pembangunan seperti perumahan sedang pesat membangun. Kita setakat ini dah ada dua kawasan perumahan dan mungkin ada dua, ada dua atau tiga lagi kawasan perumahan yang akan dibangunkan. Jadi saya bagi pihak uh, jawatankuasa bertindak penduduk kampung Sungayu merayu supaya ianya dikekalkan dengan luas kawasan 33 ekar. Rayuan ini dibangkitkan penduduk selepas kedengaran ura-ura tanah itu mahu dibangunkan untuk projek perumahan memohonlah jasa baik yang berhormat Menteri Besar Selangor agar dapat mempertimbangkan permohonan kami ini. Permohonan kami ini saya rasa bukan perjuangkan untuk individu, kita memperjuangkan untuk penduduk kampung Sungai Yu khasnya dan untuk anak cucu kita kita yang akan datang. sokong cadangan untuk mengekalkan pusat desa untuk kemudahan penduduk-penduduk Sungai Yu lah. Mana saya kita sokonglah harap sokongan daripada pihak atasan termasuk menteri besar untuk mengekalkan tempat ini dan membangunkan untuk kemudahan penduduk. Jawatan kuasa ini turut memohon kerajaan negeri mewartakan tanah itu sebagai pusat desa Kampung Sungaiyu untuk kepentingan masa depan penduduk. Pesara Kerajaan Jaafar Sayon, 57 tahun yang kini terlantar di unit rawatan rapi Hospital Prince of Wales, Sydney, Australia selepas diserang angin ahmar 30 Ogos lalu dijangka dibawa pulang ke Malaysia 20 September ini. Proses penghantaran akan diuruskan Biro Kebajikan AMNO. Menurut setiausaha biro Abdul Khalid Chairul, Pihaknya dan doktor dari Hospital Kuala Lumpur, HKL, akan berlepas ke Sydney minggu depan bagi menguruskan perkara itu. Biro memperanan adalah untuk menguruskan segala operasi membawa balik. Dengan kos ditanggung oleh Biro. Bermaksud Biro akan membiayai segala kos operasi bawa balik. Daripada kos uh, perubatan, uh, sorry, uh, medical equipment daripada HKL, pegawai-pegawai perubatan punya perbelanjaan, termasuk tiket kapal terbang apa semua, itu di bawah tanggungjawab Biro. Bagaimanapun, tarikh sebenar penerbangan Jaafar bergantung kepada tahap kesihatannya dan kebenaran hospital di Australia itu. Menurut anak Jaafar Zulfahmi, keadaan ayahnya semakin stabil dan beliau sudah menunjukkan reaksi yang positif. Alhamdulillah uh, keadaan ayah saya sekarang bertambah baiklah. Cuma dia sekarang memang ada di dalam ICU lagi lah. Cuma doktor tak bagi pelepasan lagi. So uh uh, progres tambah baiklah. Cuma dia dia sedar, ayah saya sedar cuma tak kuatlah. Memang kalau kita panggil nama ke kita sahut dia akan menyahut lah. Sementara itu, Adun Dengkil Syarul Muhammad Sharif berkata, tabung bantuan Jaafar dilancarkan 4 September lalu bertujuan membantu kos rawatan harian Jaafar yang dianggarkan berjumlah 800 ribu ringgit. Jaffa dan keluarganya bercuti di Australia pada 25 hingga 31 Ogos lalu namun sehari sebelum pulang ke tanah air beliau diserang angin ahmar. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Selangor kembali kepada Miza di untuk berita seterusnya. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Baiklah, terima kasih uh, Samsia langsung dari Selangor. Saudara, dua hari sebelum menjelang hari wukuf di Arafah Kemuncak Ibadah Haji, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Sri Jamihir Baharu meminta para jemaah haji supaya menggunakan kesempatan berada di Padang Arafah untuk mendoakan bukan sahaja diri sendiri tetapi juga untuk kesejahteraan dan kemakmuran negara. Menurut Datuk Sri Jamihir, kesemua lebih 22,000 jemaah yang berpeluang berwukuf di Arafah, di Arafah perlu menjadikan ia sebagai hari yang sangat bermakna kerana terpilih dan diberi kesempatan berdoa pada waktu mustajab. ...yang hijab dibuka untuk permohonan doa sepanjang waktu bermula gelincir matahari sehingga sampai terbenamnya matahari untuk berdoa. Bukan hanya kepada diri sendiri, keluarga dan sanak saudara, saya minta juga tadi kepada para jemaah haji untuk memohon supaya kesejahteraan negara Malaysia, keharmonian, perpaduan dan juga semangat dalam membangunkan negara berterusan supaya negara Malaysia sentiasa berada dalam suasana aman, harmonis dan juga sentiasa berpadu bersama rakyat Malaysia. Beliau sebelum itu melawat sebahagian daripada jemaah yang berada di Hotel Land Premium di Mekah. Datuk Sri Jamihir turut mengingatkan para jemaah supaya menjaga kesihatan. Esok kesemua jemaah mula bertolak ke Arafah secara berperingkat-peringkat dengan 22 bas yang disediakan di setiap maktab penginapan yang dijadual bermula selepas Zohor. Kenangan Pulau Pinang menjadi Little jedah kerana peranannya sebagai pelabuhan haji diabadikan di Galeri Haji di Lebuh Aceh antara paparan berita dari Pulau Mutiara. Untuk laporannya kita berlintas langsung sama Syarmila Rastam di Studio Berita RTM Jalan Burmah Pulau Pinang. Silakan. Terima kasih rakan penyampai Miza Yusni di Studio 3 Angka Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Belum lagi setahun beroperasi, Galeri Haji Pulau Pinang yang terletak di Lebuh Aceh sudah menjadi tumpuan pelancong dari dalam dan luar negara. Sejak dibuka pada November tahun lalu, ribuan pengunjung termasuk dari Australia, Jerman, China dan Iran mengunjungi galeri itu. Menurut pengurus Yayasan Islam Pulau Pinang, Muhammad Fitri Ibrahim, sekitar tahun 1800, Pulau Pinang pernah digelar Little Jeddah kerana peranannya sebagai pelabuhan haji ketika itu. Selain jemaah dari utara tanah air, ada juga jemaah dari Thailand, Sumatera Utara, seperti Aceh menggunakan perkhidmatan di Pulau Mutiara ini untuk berlepas ke Tanah Suci. Mereka juga mendapatkan bimbingan mengerjakan haji di lebuh Aceh ini. Galeri Haji tersebut mempamer pelbagai maklumat mengenai ibadat rukun Islam kelima itu dan juga menjadi tumpuan bagi pengkaji naratif haji di Malaysia. Perancangan pada masa depan kita kita harapkan supaya kalau ada benar-benar pihak yang mempunyai artifak ataupun ada mempunyai barang sejarah berkaitan dengan haji boleh berhubung dengan kita di Pening Haji Gallery untuk uh, memberi semangat ataupun kita boleh untuk uh, loan dan pamerkan di Pening Haji Gallery ini. Jadi saya dapat maklumat lah berkenaan galeri haji ini melalui Facebook dan uh, saya lihat di sini ada Berbagai maklumat lah berkaitan dengan haji di uh, sejarah berkaitan dengan haji dan uh, saya nampak info, -info tu menarik uh, dan dapat menambah uh, pengetahuan kita berkaitan dengan haji lah. Tiada bayaran masuk dikenakan. Galeri haji ini dibuka kepada pengunjung hari Rabu hingga Ahad dari jam 10 pagi hingga 5 petang. Pameran Tamadun Islam Cina yang sedang berlangsung di Museum dan Galeri Tuanku Fauziah Universiti Sains Malaysia USM akan diperluas ke institusi pengajian tinggi lain di seluruh negara dan agensi yang berminat. Antara lain ia bertujuan memberi kefahaman generasi sekarang mengenai sejarah perkembangan Islam di Cina dan kaitannya dengan negara ini. Pameran Expression of Chinese Muslim Culture yang memberi tumpuan kepada perkembangan tamadun Islam China pada abad ke-15 berlangsung selama sebulan. Antara yang dipamerkan ialah artifak lama seperti kaligrafi unik dan seni khot yang menjadi bukti penghijrahan umat Islam China ke negara ini terutama Melaka ketika zaman Kesultanan Melayu Melaka. Menurut pengarah muzium dan galeri Tuanku Fauziah, Zulkurnain Hassan, setakat ini lebih 3,000 orang mengunjungi pameran berkenaan yang turut menerangkan pengaruh seni bina Cina dalam pembinaan masjid di negara ini. Dan tujuan inilah yang kita bawa pameran ini, kali kedua ini, yang memberikan uh, pendedahan yang lebih berkaitan dengan uh, masyarakat dan hubungannya dengan uh, yang terdapat di Malaysia. Hadir sama pada perasmian pameran itu, Pengurusi Dunia Melayu Dunia Islam DMDI China, Yusuf Liu Bajun. 143 peniaga dalam Parlimen Tasik Gelugor menerima bantuan daripada Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga, Tekun, bagi tempoh Januari hingga Ogos tahun ini. Ia membabitkan peruntukan sebanyak 1.7 juta ringgit. Menurut ahli Parlimen Tasik Gerugol, Datuk Syabudin Yahya, walaupun bermula secara kecilan, namun kebanyakan peniaga dalam kawasannya berjaya mengembangkan perniagaan mereka hasil bantuan tekun. Uh, daripada usahawan-usahawan kecil dan ramai juga yang telah pun uh, uh, menapak ya uh, menapak dan uh, berjaya menjadi usahawan-usahawan sederhana dan uh, kita juga sedang membimbing mereka melalui beberapa agensi lain seperti Perda dan sebagainya untuk mengangkat uh, martabat usahawan-usahawan kita ni daripada usahawan kecil kepada usahawan-usahawan yang lebih berdaya saing. Datuk Syabudin ditemui media selepas menyerahkan cek tekun berjumlah RM170,000 kepada 20 usahawan di Tasik Kelugur. Yang pentinglah saya tambah modal ni penting. Kalau modal tak cukup memang masalah. Niaga ni dia perlu pada modal lah. Jadi tekun buat apa usaha macam ni memang untuk bantu Bumi Putera saya, saya sokong satu parti Seramai 2,381 usahawan telah menerima pinjaman tekun membabitkan jumlah lebih 28 juta ringgit sejak tahun 1998 bagi parlimen itu. Masa dua hari diberi untuk belajar asas kemahiran pasukan institusi pertahanan awam PISPA. Ternyata peluang yang diberi tidak dipersia pelajar Kolej Komuniti Wilayah Persekutuan dan Selangor apabila mereka muncul juara pertandingan kemahiran PISPA Kolej Komuniti Kebangsaan 2016 di Bertam Kepala Batas. Pertandingan empat kategori membabitkan asas pertolongan cemas, asas melawan kebakaran, asas menyelamat dan asas simpulan dan balutan itu disertai 88 pelajar mewakili 8 zon kolej komuniti di Semenanjung. Satu hati untuk buat, uh, buat yang terbaik untuk pertandingan ini sebab uh, masa itu pun kita orang masa terhad. Lagipun uh, sebelum pertandingan mula malam itu kita ada buat latihan lagi dengan Sajid Anwar. Uh, untuk ulang balik apa yang untuk refresh balik lah apa yang kita uh, untuk belajar untuk pertandingan. Selain menguji kecekapan, pertandingan ini menjadi medium terbaik untuk mengeratkan hubungan dalam kalangan pelajar kolej komuniti. Yang pada perhimpunan ini untuk mengeratkan hubungan di antara semua pispa kolej komuniti di Malaysia ia juga adalah satu bentuk pertandingan kemahiran dan setiap negeri ini bertanilah uh, bertandinglah antara satu sama lain dan mencari yang terbaiklah di kalangan PISPA College Community Kemasaan. Hadiah pertandingan disampaikan Ketua Jaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, Datuk Osu Salim Umar. Laporan itu tadi mengakhiri sumbangan dari Pulau Mutiara petang ini. Kita kembali semula ke Angkasa Puri bersama rakan penyampai Miza Yusni untuk laporan seterusnya. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Terima kasih Syarmila di Pulau Pinang. Dan untuk mengetahui laporan cuaca, kita terus saja bersama pegawai dari Met Malaysia. Silakan. Terima kasih rakan menyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Laporan cuaca pada hari ini saya mulakan dahulu dengan melihat corak pergerakan angin di rantau negara kita. Dapat diperhatikan angin masih lagi didominasi oleh angin baratan yang merentasi rantau negara kita dengan kelajuan yang agak lemah sekitar 10 hingga 20 km sejam sahaja ketinggian ombak juga dijangka hanya mencapai sekitar 1.5 meter. Sehubungan dengan itu, Met Malaysia masih lagi tidak mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita. Untuk melihat keadaan cuaca pula, kita beralih kepada paparan gema radar. Dapat diperhatikan hujan telah pun hujan lebat beserta ribut petir telah pun mula berlaku di negeri Johor. Sehubungan dengan itu, Met Malaysia telah mengeluarkan amaran hujan lebat beserta ribut petir yang meliputi daerah Mersing, Keluang, Kota Tinggi dan Johor Bahru. Walau bagaimanapun keadaan hujan lebat ini dijangka akan berhenti sepenuhnya menjelang lewat petang nanti. Manakala cuaca yang lembap juga dapat diperhatikan di negeri Sabah dan di negeri Sarawak dengan dijangkakan hujan akan berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sarawak. Manakala di negeri Sabah pula hujan lebih tertumpu di kawasan Sandakan dan Tawau. Keadaan hujan lebat ini dijangka akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Sekian saja dari Met Malaysia sebelum berpisah kita ikuti dahulu tinjauan cuaca untuk hari esok di bandar-bandar utama seluruh negara. berkunjung ke Kedah tidak lengkap kalau tidak merasa gulai ikan temenung. Restoran Haji Jamil lokasi paling tepat untuk menu itu. Resepi dan pes rempah gulai lebih 30 tahun itu dihasilkan sendiri Haji Jamil Man dan isteri Azizah Bakar. Bertempat bersebelahan kilang beras bernas di batas paip Jalan Yan, Kuala Kedah, restoran tersebut dibuka tujuh pagi hingga dua petang setiap hari kecuali Jumaat. Menurut Haji Jamil, enam puluh tahun hidangan utama restorannya gulai ikan termenung yang dihidangkan bersama nasi putih dan sambal belacan. Laut tambahan seperti sotong goreng pedas, telur dadar, telur masin juga menjadi kegemaran pelanggannya. Jual, jual si jual si siapa beli. Di malam kedua, di malam kedua. Saya bekerja tahun 2001 hingga sekarang lah. Uh, tu saya pagi-pagi saya datang masak nasi, kemudian saya terus buat ikan. Nasi anggaran saya tu dalam 60-70 kilo uh, ikan tu ada agak-agak saya dalam 80 jentulah. tu lah kalau hari perayaan tu mungkin. Restoran itu kini diusahakan anak sulungnya Nur Umirah dan menantunya Muhammad Mozuki. Graduan UKM itu bersama 13 pekerjanya menyediakan antara 50 hingga 80 ikan temenung segar dari Pulau Pangkor setiap hari. Manakala pada musim cuti sekolah atau musim perayaan ia boleh mencecah sehingga 100 kilogram. Uh, harapan saya, saya uh, ke depan saya dapat sediakan pes rempah ni supaya oh, bukan saja orang yang datang makan dapat makan gulai ikan saya just rempah ni dapat dipasarkan seluruh negeri negara uh, sebab dia boleh makan menikmati rempah kami yang tersendiri dengan uh, rempah yang sangat sedap lah best lah And Liwet DC 9 September berakhir di sini. Sebelum berpisah, kita saksikan visual kapal yang membawa kereta dan lori terbesar di dunia memasuki terusan Panama untuk kali pertama selepas terusan itu diperbesarkan. Kapal yang dibina pada tahun 2015 itu mampu memuatkan 8,500 buah kereta. Sebelum ini, kapal itu telah singgah di Meksiko untuk mengeluarkan 2,141 buah kereta jenis Nissan. Saya Miza Ibn Muhammad. Assalamualaikum dan kita jumpa lagi.